العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني واحد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب يسر ولا تعسر وتمن بالخير يا كريم أما بعد فقال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين والمراد بالمحرم سدره والمراد بالمحرم dan bermula maksud dengan mahram. Pada kata syarah dah tu, bila kata musannif dah, yakni syarah kata nama ni ghairal mahrami. Nah. Lamsur rajulil mar'ata al-ajnabiyyata ghairal mahrami. Bersentuhan laki-laki akan perempuan yang ajnabiyah. Apa makna yang ajnabiyah? Ghairal mahrami, yang bukan mahram. Kalau gitu apakah maksud yang bukan mahram? Wal muradu bil mahram, dan maksud dengan kata mahram. Apakah maksud dengan kata mahram? Wal muradu bil mahrami, dan bermula maksud dengan kata mahram tu khabar ialah man, mereka haruma nikahuha, yang haramlah oleh nikahnya nyaman. Nah, tiap-tiap yang haram nikah itu orang panggil mahram. Mahram lah. Maka bersentuhan dengan mahram itu tidak membatalkan akan wuduk lah. Nah, itu tak membatalkan akan wuduk. Apa? Yakni bersentuhan di antara laki-laki dan perempuan yang mahram. Apa mahram? Man haruma nikahuha, ialah mereka yang haram oleh nikahnya. Haram nikah. Haram nikah tu kan apa? Ilat pada kata haruma. Ilat pada kata haruma li ajli nasabin, dari kerana nasab. Tu haram nikah kerana nasab. Nah. Jadi kalau kita kira-kira agak mahram ni hingga ada 22 lah. Capu habis. Haram kerana nasab. Au radain, atau haram kerana sebab susuan. Ibu susu, adik-beradik susu dia tu ni. Haram nikah tu. Tapi sebelah je lah. Sebelah tu mana-mana. Contoh kata Mu Zami ada 4 orang adik-beradik. Nak. Yang menyusu dengan seorang itu mu je, adik-adik mu yang lain tak, maka mu lah haram nikah adik-adik itu. Nah, tu ada pun adik mu, adik mu yang lain, 4-3 orang lagi adik mu yang lain tu tak ada tak haram pun dengan dengan adik-adik susu mu tu. Mu je hak haram lah. Nah, ya haram sebelah ya. Au musaharatin, au musaharah, au musaharatin, atau pada kata nasabin laka tu. Kerana apa haram nikah tu? Haram nikah tu kerana menyusu, kerana susuan, au radain. Kerana apa lagi haram nikah? Au musaharatin, atau kerana berambil-ambilan dia panggil musaharah. Tu seperti mertua tu lah. Nah, atau menantu. Tu tapi hak dijimak dah lah, isteri dia. Hak dijimak dah. Tu. Dah.
menantu kita tu telah dijimak dah oleh anak kita. Maka ketika tu haramlah. Haram tu bil musaharah. Haram tu bil musaharah. Mana eh? Orang panggil 22 orang panggil mahram tu. Pertamanya ibu kita. Ibu bin nasabi lah. Ibu nasab. Mak kandung kita tu. Itu mahram lil mu'abbah, haram lil mu'abbah. Haram selama-lama lah. Itu. Haram mahram kita yang pertamanya ibu kita. Yang keduanya ibu susuan. Nah, itu haram birradha. Kemudian sampai bila haram ni? Haram sampai bila-bila kat ni? Nah. Sebut kata ibu susu tu kat haram sampai bila-bila. Nah. Tapi syarat ni kenyanglah. Baik, di sana perbahasa panjang lagi tu. Nah, jadi haram ibu susuan tu haram lil mu'abbah juga. Tetapi birradha dengan sebab susu. Yang ketiganya ibu mertua. Nah, mak bini kita. Mak bini kita tu tak syarat jima ke tak jima, haram selama-lama dah. Bila kita kat aku ni aku terima nikahnya haram lah, teruslah. Haram lah mak mertua kita tu. Hatta kalau kita cerai kelik bini kita pun haram juga, mak mertua kita tu haram. Mak kita. Yang ke berapa tu? Tiga dah. Yang keempat tu. Yang keempat mak mertua. Mak mertua. Mak mertua. Nah, hak telah kita jimak ke akak isteri, akak anak dia. Itu haram tak tu? Itu haram. Ini haram lil mu'abbahnya. Ada pula tadi kalau kita kata haram lah jika mana kita terima nikah dia. Dia ni. Itu yang keempat lah. Yang keempat. Yang kelima. Itu lah yang keempat tu. Yang kelima. Tu bini ayah kita, bukan mak kita, bini ayah kita, hak ayah kita jimak dah. Itu juga mahram kita. Bil musaharah tu dengan berambil-ambilan. Tu. Nah, mak ayah kita. Mak ayah kita pula bini ayah kita. Nah, jadi mak diri kita lah. Tapi mak diri kita tu pun dengan syarat kata pak kita tu jimak dah dia. Tu pun haram juga. Walau bukan mak kita, tapi isteri ataupun bini ayah kita hak telah dijima oleh ayah kita. Itu juga haram, tapi bil musaharah. Yang keenam, anak bini anak kita hak dia jima dah. Mana menantu. Nah, itu pun haram. Haram dengan mu'abbah juga tu. Walaupun bil musaharah dengan secara berambil-ambilan. Mana anak kita buat dia tu jadi bini, kemudian dia jima, maka haram tu. Nah, jadi mahram kita je. Sampai bila? Sampai bila-bila. Walaupun cerai kelik. Nah, cerai kelik haram. Tak boleh. Dia kira sebagai anak kita. Menantu tu sebagai anak. Mana lagi? Yang ke apa tu? Enam deh. Yang ketujuh. Adik-beradik perempuan senasab. Tu adik-beradik perempuan satu nasab. Yang ke-8 adik-beradik perempuan sesusu. Tadilah nak dah kita menyusu dengan siapa, dengan mak dia, maka anak-anak dia semua jadi adik-beradik susu kita lah, mahram kita bil birradha tu, haram mahram birradha. Yang ke apa tu? Berapa dah? Sampai ke-9. Anak tiri kita, tapi setelah mana kita jimak mak dia. Ada ni anak tiri. Kita nikah dengan perempuan tu dah ada anak dah. Ya ada anak dah, anak tiri kita lah, bukan anak kita, anak bini kita. Kemudiannya kita pun jimak mak dia. Ketika tu jadi mahram juga anak tiri kita tu. Ke-9 deh. Yang ke-10. Hmm.
Nah, yang ke-10 anak daripada hamba yang telah dijima. Anak daripada hamba yang telah dijima. Mahram juga tu. Nah. Yang ke-10, yang ke-11 perempuan yang dijima. Perempuan yang dijima. Akan anak dia dengan hubungan nikah. Ini menantu tadilah. Nah. Perempuan yang dijima dengan hubungan nikah. Yang ke-11, yang ke-12 anak hamba yang dijima, wanita hamba, perempuan hamba yang dijima oleh perempuan hamba yang dijimuk oleh anak. Jimuk oleh anak. Hai, pening ke? Tinggal dia, tinggal dia. Tiga berapa dia? 12 dia. Yang ke-13 anak-anak perempuan senasab. Anak-anak perempuan senasab. Anak-anak perempuan senasab. Yang ke-14 dah. Yang ke-14 adik-beradik perempuan susuan. Adik-beradik perempuan susuan. Maknanya seorang lelaki-lelaki itu pernah orang panggil disusui oleh ibunya perempuan tersebut. Itu maknanya. Yang ke-15 mok saudara senasab. Mok saudara senasab dengan mok dia ke, dengan pok dia ke. Mok saudara senasab. Bukan mok saudara sahabat lah. Mok saudara senasab. Jangan kata pok saudara mu bini dia. Itu bukan orang panggil mok saudara senasab. Itu mok saudara sahabat saja. Nah. Tu. Waktu tidak haram ni muabak tu. Nak kalau pok saudara mu syirak ah, rasa berkenan. Contohlah ada tu. Ha boleh tu tak ada hak. Itu bukan orang panggil haram ilmu abak tu. Haram di ilmu saharah saja. Nah. Bukan bin nasabi tak lah. Mok saudara senasa. Yang ke berapa tu? 15. Yang ke-16 lah. Nah. Yang ke-16 mok saudara susuan. Maknanya seorang lelaki-lelaki tadi pernah disusui oleh adik-beradik perempuan mok saudara tu. Ha, itu mana gitu. Mok saudara susuan. Mana mok adik-beradik mok saudara dia itu pernah orang panggil apa? Menyusu kepada dia. Yang ke-17. Nah. Yang ke-17 pok saudara senasab. Ini mok saudara senasab. Pok saudara senasab. Kemudiannya yang ke-18 pok saudara susuan. Pok saudara susuan. Maknanya seorang perempuan itu pernah di menyusukan oleh saudara perempuan pok saudara dia. Saudara perempuan, adik-beradik perempuan pok saudara dia. Jadi pok saudara sesusu. Jadi yang ke-19 anak saudara perempuan senasab. Anak saudara perempuan senasab balik laki-laki. Yang ke-20 anak saudara perempuan sesusu dari saudara laki-laki. Yang ke-17 anak saudara perempuan senasab daripada saudara perempuan. Yang ke-22 ialah anak saudara perempuan sesusu daripada saudara perempuan. Itulah orang panggil 22 orang dikatakan mahram. Dalam itu siapa lah kata tu? Ada bin nasab dengan secara nasab. Herang tu. Jangan kata
berlaku sumbang muhrim, maknanya seorang itu dia berlaku perbuatan sumbang ketika dia pakai kain ihram. Nah, jadi bukan muhrim mahram. Mana ini? Mana kawanmu? Imam mana? Dah kejut ke imam ke tak? Oh, okay, pergi otak. Pergi otak ya? Tak ada lagi. Tak kuat sikit. Baik. Min tu ta'luk. Wa qawluhu, dan bermula perkataannya min ghairi ha'ilin. Ada min ghairi ha'ilin kan semua sebelum ni? Ada? Ada deh. Warabi'u lam surrajuli almar'ata al-ajnabiyata ghairi mahrami walau mayyita wal muradu birrajuli. Tak ada. Ada tak? Ada? Mana? Cuba. Ini tak. Ghairi ha'ilin ada? Bukit situ. Enggak. Banyak belakang ni. Tak lagi? Dah tengah siap. Warabi'u lam surah tu. Mana ada? Ada lah. Ngomong ngaji dah. Ni, tak ada rabik sampai sini ni? Masa Isam. Qawluhu wa qawlul musannif min ghairi ha'ilin. Tak ada lagi. Jadi kena gabung lah. Gabung kurung ya. Jadi gabung kurungnya itunya. Mana itu? Lam surrajuli, bersentuhan laki-laki almar'ata akan perempuan al-ajnabiyata, yang asing bukan yang mahram. Lamsu tu ghairi ha'ilin. Mana itu? Ta'aluk pada kata bersentuhan. Bersentuhan tu min ghairi ha'ilin, dari ketiadaan pelapik, kita kata dia ketiadaan orang panggil pelindung. Ha'il maknanya pelapik itulah, pelapik pelindung baju ke pemisah ke ikutlah. Sentuh tu tidak ada pelapik, tidak ada orang panggil yang melindungi di antara kulit dengan kulit. Nah. Itu waktu yang bawa batal wuduk tu. Ada perkara bersentuhan tetapi dia ada pakaian, walau kita tak ada pakaian pun waktu tak batal. Nah, mana batal bersentuhan ni min ghairi ha'ilin, dari ketiadaan penghadang, dari ketiadaan penghijab, penghadang ataupun penutup. Takluk pada kata apa? Lamsu itulah. Takluk pada kata lamsu. Kata lamsu tu bata wuduk tu min ghairi ha'ilin. Lalu dia tu. Barulah wa qawluhu, dan bermula perkataannya, perkataan musannifi min ghairi ha'ilin pada mata. Yang takdirlah kita gabung sejak dia pada awal yang sebut dah. Nah. Dan bermula perkataannya musannif wa qawluhu wa qawlul musannifi, dan bermula perkataannya musannif min ghairi ha'ilin, dari ketiadaan penghadang. Yakhruju, mengeluarlah ma akabaran laukana hunaka, jikalau adalah hunaka di sana bainar rajuli wal mar'ati, gitu. Laukana, dan mengeluarkan oleh penghadang. Tu. Jadi dalam matannya dia kata lam surrajuli mar'ata al-ajnabiyata min ghairi ha'ilin. Kalau gitu qauluhu qaulul musannifi min ghairi ha'ilin, dari ketiadaan penghadang tu yakhruju, mengeluarlah ia perkataan musannif ma akan barang, akan masalah. Ma tu kena ke masalah lah. Akan masalah. Bagaimana masalah tu? Laukana, jikalau adalah hunaka di sana.
di mana? Di antara bainar rajuli wal mar'ati. Di antara laki-laki dan perempuan tu ada apa? Ha'ilun, oleh penghadang. Ada penghadang di antara laki-laki dan perempuan tu. Tika mana dia bersentuh tu lah. Tika mana lamsu tadi tu, ada orang panggil penghadang. Tu. Nah. Tika lamasa tu ada penghadang. Tika bersentuh-sentuhan tu ada penghadang. Jawab bagilah, fala naqdha, maka tiada membatalkan akan wuduk. Hina idin, ketika itu. Mana ketika itu? Yakni ketika mana adanya orang panggil apa? Ketika mana apa? Hina id kana, mudah begitu dekat sini. Ketika itu, ketika ada ia, ketika kana ha ilm, ketika adanya orang panggil penghadang. Tak tahu tu ketika tu. Gitu. Wa qawluhu wa qawlul musannif min ghairi ha'ilin, dan bermula perkataan bagi musannif min ghairi ha'ilin, dengan ketiadaan penghadang. Perkataan musannif kait gitu tu, yakhruju, mengeluarlah ia perkataan musannif, ma akan barang, akan masalah, laukana, kemudian masalah, jikalau adalah hunaka, di sana, di antara laki-laki dan perempuan, hunaka ay bainar rajuli wal mar'ati ha'ilun, penghadang, ada penghadang weh. Di antara laki-laki perempuan, tika mana ia bersentuhan itu ada penghadang. Fala naqdha, maka tidak membatalah akan wuduk dia, tidak batalah akan wuduk dia. Hina idzin, ketika itu, ketika adanya penghadang. Hina idz kana ha'ilun, ketika mana adalah orang panggil apa, penghadang tersebut. Tak tahu wuduk lah. Habis itu. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wal khamisu, dan bermula yang kelima, ay min nawaqidil wudu, daripada segala yang membatalkan wudu. Wal khamisu, dan bermula yang kelima daripada segala yang membatalkan wudu. Wahuwa, dan bermula ia yang kelima. Wahuwa, wahuwa al-khamis, dan bermula ia yang kelima ni. Tu khabar, khabar bagi wahuwa. Akhirun nawaqidi, ialah yang terakhir daripada segala perkara yang menghabiskan wuduk, yang menghabis, yang membatal, yang menghabiskan ke wuduk. Khabar bagi wal khamisu, masul masu farjil adamiyi bi batinil kaffi. Tu akhir tu khabar wahwa, masu tu baru khabar wal khamisu. Tulis malak. Wal khamisu, dan bermula yang kelima, yakni min nawaqidil wudu. Wahwa, dan bermula ia al khamis tu, akhirun nawaqidi, ialah yang terakhir daripada segala yang batalkan ke wudu, menghabiskan ke wudu. Bermula yang kelima tadi tu, masu, ialah menyentuh. Bukan bersentuh ni, ni menyentuh. Masu farjil adami, menyentuh, menjamuh lah kita kata. Menyentuh atau menjamuh farjil adami, bagi kemaluan anak Adam. Tapi menyentuh tu takluk pada kata masuk, bi batinil kafi, dengan batin tapak tangan. Tu dengan batin tapak tangan. Jadi dalam tu dia ada sebut tu, ada perbezaan di antara lamsu dengan masu tu. Nah, masalah lamsu, lamasa, dan masalah bersentuhan dengan masul, dengan menyentuh ni ada beza tu. Dalam dia tu, cuba baca tu. Tu dia kata, antara perbezaan orang panggil masu dengan lamsu ni, kalau masalah lamsu, bersentuhan, dua-dua batal wuduk. Nah, satu, dua-dua batal wuduk. Tapi kalau lamsu, kalau lamsu dua-dua batal wuduk. Kalau masu, yang menyentuh saja batal. Yang menyentuh connect tu batal. Contoh kata,
hidayah yang gitu hone Azmi itu kita tahu. Ada ni Azmi ada wudu, dayak pada wudu. Siapa hak batal wudu? Azmi kau dayak hak batal wudu. Eh, dayak gitu hone Azmi. Dengan batin tak buat tangan lah syaratnya. Dengan batin tak buat tangan. Nah, siapa batal wudu? Eh? Ah, dayak batal. Ah, dayak batal. Ah, tu. Tapi tu pun kalau dia orang panggil apa, kalau dayak laki-laki, Zelmi tu laki-laki. Kalau Zelmi tu perempuan, batas sebab lain, kena sebab setuh kemaluan tadi lah. Dalam dia. Itu yang pertama. Wa hadza ahadul umuri. As-samaniyah allati yukhalifu fiha al-massu wal lamsu. Itu satu daripada beberapa perkara yang lapan dah. Yang lapan perkara yang menyalahilah, yang tak samalah masalah masu dengan lamsu. Masalah menyentuh zakat, kemaluan, farak apa dengan bersentuh kulit perempuan ni. Bersentuh di antara laki-laki perempuan kulit dia. Mana lagi? Yang kedua, tidak disyaratkan pada masu tu ikhtilaf nau. Tak syarat kata kena ikhtilaf nau bau bata wuduk. Bikhilafil lamsi, hal keadaan menyalahi dengan orang panggil bak menyentuh, dak bak bersentuhan kulit. Adapun bak bersentuhan kulit, fa innahu yustaratu fihi zalika, maka sesanya bak lamsu tu, bak bersentuhan kulit, batal wuduk tu disyaratkan pada bersentuhan tu ialah khilafun naq. Kalaulah tak khilafun naq, mana batal awak bersentuh kulit dengan amir? Mana batal tak? Batal wuduk. Mana batal wuduk? Sebab kita ni orang panggil bukan ikhtilafun naq, tidak berlainan jantina kita kata. Maka bak masu tak disyaratkan ikhtilafun naq untuk batal wuduk. Macam tadilah. Macam tadi Zelmi disentuh koneknya oleh dayak. Nah, maka dayak dengan Zelmi ni ikhtilaf nak tak? Ada ikhtilaf nak tak? Ada bersalahan jantina tak? Dah. Batal wudu, batal. Bapa tu bak menyentuh kemaluan, dia tidak disyaratkan ikhtilafun nau, berlainan jantina. Adapun bak lamsu, bak lamasa, bak bersentuhan kulit, nak jadi batal wudu tu disyaratkan berkhilaf nau, bersalahan jantina. Itu yang kedua. Itu dalil disebut banyak tu fawaid dalil tu. Nak. Tu. Yang ketiganya, bak masa ni, bak lam, bak mas, annal lamsa, bahawasanya bak menyentuh zakar kemaluan farak ni, qad yakunu, terkadang adalah ia, fi syakhsin wahidin, pada seseorang individu saja. Dia tak ada dia setuh konek siapa-siapa dah ayat. Hidup berakhir setuh konek dia sendiri je. Contoh, hidup ngaji tu, hidup masuk ke tangan aku bawa kain, dia ni. Dia gotel pada belah dia, sore-sore. Bukan batu dah, batang, batang pelir. Kalau batu tak batang, ingat malam tu. Nah, batu tu tak termasuk daripada anggota zakar yang dikatakan bila bersentuhan dengan batin, tawak tangan, batal wudu. Tak masuk lah. Hendaknya ialah di zakar tu sendiri. Apa? Laras, laras. Peluru dua biji tak masuk ya. Laras dia. Faham tak? Oi, faham tak? Hak batal tu hak mana? Hak mana hak batal? Aiman, hak mana hak batal? Kalau mustu. Eh? Peluru dua biji. Eh? Apa? Batang dia ya. Nah. Tu peluru dia tu tak masuk. Lama mustu peluru kan ambil air semayang ke? Alih kata satu dah peluru. Peluru dua biji. Nak. senapang sel peluru dua biji tak geraklah nak pergi. Dah agak perai buat mu. Sebab tu letih ngaji pengatuk, ngapa apa malas apa. Tu yang ada, peluru dua butir, ha? Senapel. Senapel tak ada, adanya pistol, pistol pistol cak ayam pendek. Nak itu ni. Khelak masuk dalam. Suka mah apa mah. Khelak masuk dalam. Eh. Batal tak wuduk ah kalau setuh peluru dua biji. Tak batal itu ni. Kemudiannya batal wuduk dalam bab setuh kemaluan ni terkadangnya berlaku pada seorang individu ya. Dia tak ada setuh orang lain. Dia setuh orang dia. Nah.
Hidup ala telah rasa sejuk-sejuk sedap, rasa kerah ya ya. Dia pun masuk tangan kat lakai. Duk jamur yang jetik-jetik. Yang ni bau-bau jangan duk kerah sejuk ni dia bau-bau jangan duk kerah. Nah. Batal dah wuduk dia. Batal dah wuduk dia. Ya. Agak-agak dia ni. Ha, bahaya tu nanti. Eh. Gerang ke ni. Benda tu. Oh, macam talking. Mati je. Baik. Adik. Tak adik, mana adik? Tu. Salisuha annal massa qad yakunu fi syakhsin wahidin bi khilafil lamsi. Ha, tengok. Bab setuh kemaluan ni batal wudu terkadang berlaku pada seorang individu je. Nah, dia tak ada setuh pada orang lain, dayak ada setuh pada orang seorang batal wudu. Bi khilafi hal kada'a menyalahilah al-lamsi, bersentuhan kulit batal wudu tu. Ada pun bersentuhan kulit batal wuduk. Fa innahu la yakunu illa bainal itsnaini. Maka bahawasanya bab bersentuhan kulit batal wuduk tidak adalah ia tu berlaku melainkan mesti di antara dua orang. Nah. Ia duduk seorang-seorang tiba-tiba jamah konek pun dak setuh dengan perempuan pun tak ada tiba-tiba ai batal dah wuduk saya. Ai wan. Ketuk ah. Tak ketuk. Keluar sesuatu daripada dua jalan ke? Tak. Setuh konek mu ke? Tak. Lepas tu? Setuh perempuan. Bila? Ada tadi. Bila? Tak ada aku duduk tepi mu. Aku ni laki-laki. Nah, ada tadi. Aku perempuan aku khayar sendiri. Mari duduk tepi aku setuh kulit aku. Tak jadi. Nah, seorang-seorang tak jadi lah tu. Ha? Bak lamasa. Bak lamsu. Dia mesti kena berlaku dua orang. Ha? Yang berkhilaf nau. Kalau dua orang tu sama-sama jantan, tak apa. Ia tak sama dengan masu. Ada pun masu. Bak masa, bak menyentuh zakar kemaluan farak ni. Hal tu tak syarat dua orang. Dia duduk seorang-seorang boleh batal. Dari ni. Tu. Nampak tak? Banyak dah lah tu. Itu yang keberapa? Tiga. Rabi'uha yang keempat pula. Annal massa bahawasanya bab menyentuh zakar kemaluan farak ni batal wuduk la yakunu tidak adalah ia illa melainkan bi batinil kafir melainkan dengan batin tapak tangan. Nah itu ni. Dengan batin tapak tah. Tapak tangan. Mana batin tapak tangan? Ni. Nah. Ada pun belakang ni zahir tapak tangan. Ha? Hujung tapak tangan. Tepi tapak tangan tak rasa. Nah, sebab tu kalau dayak tu, nah. Dayak raka senang nak nampak dia berbahi enam lagi tu. Nah. Nah, dayak tu dia apa? Dia setuh ke Zakaria tapi bukan dengan batin tapak tangan. Nah. Dengan contoh kita kata tepilah tepi senang. Hujung bahaya. Nak setuh hujung itu tak pernah sabar. Dia buat macam pengang sate tu. Dia kepik gitu. Pak. Nah. Ni connect ya. Dia kepik gitu. Pak. Nanti ni. Tu ni connect ya. Lepas dia pun kepik gitu. Itu adalah kan hangi tu. Dua tangan je. Dia tak malas nak babik. Orang ngajar je. Dia tak babik. Dia rajinnya kepik connect ya. Pak. Nah. Masuk ke tu. Dia kepik. Lama hidup kepik gitu. Dia dah babik. Orang ngajar apa. Ha? Peng-peng tak duduk mana. Nak. Ngaji mari tu tengok. Dia tak ada duduk babik apa. Ngaji relax. Hidup kepik. Konek dia gitu. Batal tak wuduk? Batal tak wuduk? Oi. Oi. Padi. Batal tak wuduk? Kalau dah ayak kepik ini konek dia. Batal wuduk? Apa tak batal? Tak apa tu kalau bayar itu tak apa takut balik nanti mudah menyesak kau ke kemboja juga. Bayar itu tak apa. Jadi bab bersetuh orang panggil kemaluan tu batal wudu disyaratkan lagi dengan batin tapak tangan. Sebab dia kata rabi'uha.
Yang keempat, apa? Bersalahan masalah menyentuh kemaluan batal wuduk dengan bersentuhan kulit batal wuduk ni lagu mana? Annal massa, bahawasanya bab menyentuh zakat kemaluan farak batal wuduk la yakunu, tidak ada la ia illa melainkan bi batinil kafi, dengan batin tapak tangan. Bi khilafil lamsi, hal keadaan menyalahilah dengan bab menyentuh atau bersentuhan kulit batal wuduk. Fa innahu, maka sesunya bab lamsa ni, fa innahu fa innal lamsa yakunu, adalah ia bab menyentuh kulit bersentuhan kulit bi ayyi juz'in minal badani, bi ayyi juz'in minal badani, dengan mana-mana saja juzuk daripada badan, tak kira sebut kata kulit, mana-mana juzuk batal. Sebut kata kulit, bukan kulit tak batal, mana gigi, gigi batal tak? Batal tak? Di setuh gigi dia kata ni. Orang kata nak duduk senyum ni, umum setuh gigi dia. Patah. Yang naknya kulit dengan aku. Kulit dengan kulit tu tak kira. Bi'ayi juz'in minal badani, dengan mana-mana juzuk saja daripada badan. Jumpa tak aku baca ni dalam hasyiah? Jumpa tak? Oi! Jumpa tak? Mungkin aku duduk ngangang-ngangang, aku duduk baca. Jumpa aku lupa pula. Ni gotang khamak, entah tak? Watang karomah aku beli melaka ni. Macam-macam melaka ya. Ada melaka ni watang belak aku pun. Ada pak megel. Ha, sedap ni. Tongkat boleh buat, watang pun ya. Kena. Masuk lewat kelas kena. Gerang aku. Tu bersalah tu. Nah, yang keempat. Tu dah annal lamsa. Annal massa. Jangan salah baca. Annal massa la yakunu illa bi batinil kafi bi khilafil lamsi fa innahu yakunu bi ayyi juz'in minal badani. Jadi itu yang keempat. Khamisuha, yang kelima pula, annal massa, bahawasanya bab menyentuh zakar farak kemaluan batal wudu, yakunu adalah ia fil fil mahrami, pada mahram, adalah ia berlaku pada mahram, wa ghairihi wa ghairil mahrami, dan bukan mahram, tak kira mustu connect siapa dengan batin tapak tanganmu, mahram kau bukan mahram kau batak. Lah buat dia ada buat kira dalam bab sama satu kulit. Dah tu ni. Tu dia kata, ni mahram saya, anak saya. Saya tu connect ya apa dia? Mahram saya. Royak ke dia wei bangang. Itu bab bersentuhan kulit di antara dua naud laki-laki perempuan. Di waktu tiba mahram tak batal wudu, kok bukan mahram baru batal wudu. Ada pun bak masul farji, masul zakari, bak setuh konek, setuh farak batal wudu ni, ya tak kira mahram ke tak mahram. Nah, mustuh konek mahrammu. Batal tak wudu? Batal tak wudu? Oi, batal tak? Mana contoh seorang anak tu dia berbakti pada pak dia yang sakit . Tak boleh nak mandi, tak boleh nak buat apa, lupuh . Dia mandi pak dia. Setuh connect pak dia apa semua, batal tu. Pak aku, pak mu pun tapi ni connect dia. Mustuh apa ni? Guna plastik tak? Tak. Setuh kan? Tapak tangan, batal. Ataupun kita ada anak seksok, nak mandi anak kita tu, setuh kemaluan dia. Batal tak tu? Batal. Dia tak kira mahram tak mahram . Dalam bab ni tak kira mahram tak mahram. Bab dia kata apa? Wa khamisuha, dan yang kelimanya, selah rupa bersalahan masalah di antara bab masu dengan lamsu ni. Annal lamsa, bahawasanya bab setuh zakah farak batal wudu, yakunu adalah ia fil mahrami wa ghairihi, berlaku pada mahram dan lain pada mahram. Bi khilafil lamsi, hal keadaan menyalahi dengan masalah lamsi, masalah bersentuhan kulit batal wudu. Fa innahu, maka bahawasanya fa innal lamsa, bahawasanya bab bersentuh kulit, yaqtasu bi ghairil mahrami, tertentu ia masalah lamsu ni dengan yang lain daripada mahram. Ya. Nah, perempuan tu bukan mahram. Kalau mustuh tu baru batal wudu. Baru siapa? Mari sini. Mana kek air jadi? Kek air jadi mana? Kan aku dah bagi tahu. Nak sambut air jadi boleh. Kena buat air kek air jadi. Apa sebab kek air jadi tak ada? Apa?
sedikit. Habis tu makan apa? Apa saja makan lah. Kongsi lah ya. Mana tak ada pun. Ha? Oh tak bawa. Kena. Dah bagi tahu dah. Nak sambut Ayadi boleh. Janji bawa makanan sini sikit. Eh? Ah, tu lagu tu dah. Jadi khamisuha annal massa yakunu fil mahrami wa ghairihi bi khilafil lamsi fa innahu yahtassu bi ghairil mahrami. Itu. Banyak ada dalam tu nak baca tu. Jadilah yang keenam, yang ketujuh, yang kelapan. Ada tiga lagi dia ni. 6, 7, 8 baca sendirilah. Akhir tu dia kata apa? Kalau yang ni boleh tukar tu. Lamsu dengan bak masu ni yang tukar. Dia kata tu. Saminuha yang kelapannya annal masah bahawa sebenarnya bak betul zakar farat batal wuduk la yataqayyadu bil bulughi haddi syahwati, tidak dikait dengan sampai hak syahwat. Ini penting ni. Bi khilafil lamsi fa innahu yataqayyadu bidzalika kama taqaddamalah. Ada juga tu masalah orang kekeliruan. Dia diingat kau setuh connect anak dia. Anak dia baby, nah. Setuh connect anak dia kata tak batal lagi wudu apa. Oh baby baru. Lah mustus apa? Mustus apa ni? Connect. Connect tak kira dah. Bak masu, bak masa ni, bak masu ni, bak menyentuh zakar farat ni ia tidak dikira dengan had syahwat. Ia tak dikira ada hak syahwat atau tak ada hak syahwat. Macam baby tu ada hak syahwat tak? Ada baby. Ya gerah bahasa kalau kita setuh. Wei, mana kerah-kerah ni? Ada. Ada ya, baby. Baru umur 10 baru. Batal dah wuduk. Batal dah wuduk. Batal wuduk kita lah baby. Mana ada wuduk lagi dengar. Batal wuduk kita. Takutnya mutukar. Ramai orang tukar tu. Bukan orang biasa biasa. Ustaz tukar. Ustaz tukar. Tak batal lagi baby lagi. Mana ada syahwat. Dah tu konek baby ya ustaz. Batal dah. Batal dah tu. Baby lagi mana ada syahwat. Oh ya dia hak tu bak setuh kulit bangang. Bak menyentuh zakar dia tak iktibar hadu syahwat eh. Dia tak iktibar hadu syahwat. Ha, tu ingat baik tu. Jangan buat tukar masalah yang ni. Ha, jadi 8 masalah tu mu korek balik. Mu korek tulis dalam buku tulis comel sikit. Nombor 1 ke apa? Oh tulis perbezaan di antara menyentuh zakar kemaluan bak masu dengan bak bersentuh kulit. Antara laki-laki perempuan bak lamsu. Bak masu dengan bak lamsu ni beza mana? Keluar 8 masalah. Tulis so. We home sikit. Ingat masalah tu. Ingat tau. Masuk rasa tau. Habis itu. Jadi awal khamisu dan bermula yang kelima min nawaqidil wudu apa? Khabak masu farjil adami. Menyentuh farak anak Adam bi batinil kafi dengan batin tapak tangan. Farak anak Adam tu farak anak Adam mana? Min nafsihi ke daripada diri dia sendiri? Tu farak diri dia sendiri, kemaluan diri dia sendiri, wa ghairihi atau berkata nafsihi, wa min ghairihi atau farak orang yang lainnya tak kira. Farak diri dia ke farak orang lain tak kira. Sebab tu tak syarat kedua. Sore apa jadi? Mana apa? Farak diri dia sendiri. Zakar diri dia sendiri. Tak. Zakarang ke? Nak tak ambil lagi. Laki-laki ke kemaluan tersebut? Au unsa atau perempuan? Tak kira. Sariran kecil ke kemaluan tu? Budak kecil? Bukan kemaluan tu kecil. Lama sariran kecil ke kemaluan tu? Au kabiran besar ke kemaluan tu? Berat. Daripada budak kecil kau ada sarira, daripada budak kecil kau ha baby lagi au kabirong atau orang tua dah tak kira hayyan hidup kau kemaluan tu hidup kau bukan kemaluan orang yang mempunyai kemaluan tu hidup kau au bayitan ataupun orang kemaluan orang yang mempunyai kemaluan tu mati lama hayyan kau hidup kau kemaluan bayitan atau
maluan tu mati pucuk. Ha, ya juga kalau nak tak. Eh, kalau nak makna kayak gitu pun boleh. Nah, kalau nak makna kayak gitu pun boleh, tak ada masalah. Nah, kemaluan yang hidup ke kemaluan mati tak kira. Kada syarat eh. Ha, ya satu pak, satu kau nak kata. Oh, batal wuduk aku, Allah. Eh, dok atas hari tu. Apa tu atas? Aku kau nak aku mati pucuk, mati dulu, tak hidup. Gitu ah. Dah ada syarat gitu dah sini. Jadi kalau nak tak amin pada orang orang punya kemaluan boleh. Nak tak amin pada diri kemaluan pun tak apa. Ha? Hayang ke hidup ke kemaluan tu? Oh my god. Atau mati ke kemaluan tu? Eh kau deh. Eh kau deh hidup tak? Kau deh tu memang hidup. Kau deh tu hidup. Dak kemaluan kau deh tu hidup tak? Eh? Hidup tak? Yang hidup. Ah, dua-dua. Boleh lah kau tu. Ha? Sama ada setuh kemaluan kau deh yang hidup ataupun kemaluan kode yang hidup. Boleh dua-dua nak tak amin. Ha, itulah gitu. Kemudian kata dia walafzul adamiyyi, dan bermula lafaz adami, anak Adam tu, ha, khabah saqitum fi ba'din nasakh bin bi fi ba'din nasakhil matni. Gugur ia pada setengah-setengah nuskhah, setengah-setengah nuskhah matan. Jadi setengah-setengah nuskhah matan tu yang bunyi lagu ni. Wa masul farji bi batinil kafi. Lafaz adami tu tak ada. Ha, tu dia jaga tu. Supaya nanti kalau kita jumpa pada matan-matan yang ada keguguran lafaz adami tu, kita pun tahulah. Oh, gugur ni. Kerana kalau setuh kemaluan bukan anak Adam, batal dak? Batal dak? Oi, batal dak? Hafizi, kalau setuh kemaluan bukan anak Adam. Ha. Mungkin setuh kau naik lembu. Batal tak? Ha? Batal tak? Ada. Ha, tahu tu. Tak mahu ke? Nah, ha, sebab tu kalau tak ada anak Adam tu, sakit sikit umur jadi. Masul farji bibatinil kafi. Ha? Menyentuh kemaluan dengan batin tapak tangan. Ha, kemaluan apa? Tak kira ya, ya. Sebut kata kemaluan ikut lah. Nak? Ha, tu. Pelih kuda pun batah. Dari sini. Cuba tahi lembu pun batah. Padahal, ha, lembu kuda ni tak masuk daripada Adami. Ha, tak masuk daripada jumlah anak Adam. Anaknya min bani Adam. Ha. Daripada anak Adam. Dari sini. Daripada siapa? Anak Adam. Ha, ha, jadi kalau mu jumpa nuskah-nuskah yang tidak tercantum pada nuskah matan Ghayatul Takrir tu Adami, maka mu kena kait, mu kena takdir. Kata ini sakitum, ada keguguran ni. Ha, ada gugur pada cetakan. Ha, yang sepatut lebih fasih, lebih orang panggil ibarat, yang lebih orang panggil tepatnya, kena kata kan lah. Masu farjil adamiyyi bibatinil kafi. Kena kait dengan anak Adam. Habis itu. Faqala syarihu wa kaza qawluhu qawlul musanni wa musannifi wa masu halaqati duburihi. Wallahu a'lam wa ilmu ma'lam. Begitu gila. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Oh ya. Cuaca ha ni. Qultu, berkata olehku. Situ deh. Haza, bermula ini. Oh, dia baca panjang start daripada muka surat berapa haza ni? Start daripada muka surat Muka surat 56. Muka surat 56 dah. Start daripada muka surat 56. Hadza, bermula start daripada muka surat 56 tu hingga sampai akhir intaha tu, kalamu ibn Arabi. Ialah kalam bagi Ibn Arabi. Kalam bagi Imam Ibn Arabi. Bukan kalam aku, katanya Imam Sanusi, itu kalam yang aku nakal daripada Ibn Arabi. Wahwa, dan bermula ia kalam Ibn Arabi itu hasanun, baik.
Baiklah, bagus. Mana kalam dia tu bagus. Aku sebab tu aku kutip ambil buh dalam kitab Syarah Sanusiah ni. Tapi wastushkilal qawlu. Padahal dituntuti kemuskilanlah oleh perkataan tersebut. Walaupun baik, tapi kalau orang baca, orang panggil kalam Ibn Arabi tu, orang akan jadi muskil ni. Mana gitu. Ada benda yang pelik ni. Keraguan timbul ni. Mana gitu. Itu kalam Ibn Arabi. Dan bermula ia kalam Ibn Arabi itu hasanun baik. Cuma wastushkilal qawlu. Didapati kemuskilanlah. Mana gitu. Didapati kemuskilanlah oleh perkataan Ibn Arabi. Lagu mana? Nak taswir bagi kemuskilan. Bi annal muqallidah. Dengan bahawasanya orang yang taklid itu laisa bimukminin, bukan mukmin. Mana kafir? Tu kemuskilah berlaku. Kalau seorang tu baca orang panggil kalam Ibn Arabi tanpa memahami maknanya, tanpa syarah mensyarah kau orang panggil akan makna kalam Ibn Arabi itu, tentu dah akan datang kemuskilan. Kalau gitu muqallid ni kafir ni, bukan mukmin. Masya-Allah, ramainya kafir. Nanti ni. Dah ramai ke tak ngaji sifat 20 ramai tak? Ramai dah. Tak sah sembelih hang tu, tak sah nak beli daging orang tu. Sudahlah. Jadi banganglah nanti ni. Jadi orang panggil apa? Jadi masalah dah lah dalam masyarakat. Tu sebab tu kadang-kadang kalam ulama tu bukan kita boleh pergi ambil kutip nakal zahir gitu tak leh. Kita kena ada tafsiran, huraian. Karena ulama tu kadatil hikamu antakuna Quran. Dekatlah oleh perkataan ulama tu dengan Quran. Sebagaimana Quran kita tak boleh main petik syarah, ikut penampakan akal kita. Man fasaral Quran bi ra'yihi falyatabawa maka adahu minan nar. Sama jugalah dengan perkataan ulama, tak boleh kita petik main ambil pangkat muak lalu kita pun syarah ikut perasaan kita, tak boleh. Nah, contoh perkataan Ibn Arabi tu. Kalau difaham dengan zahir perkataan Ibn Arabi, nampak-nampaknya Ibn Arabi nak kata semua orang hak muqallid tu kafir lah ke? Tu bi annal li annahu kerana bahawa li annal qaula li annahu li annal qaula begitu. Li annahu kerana bahawasanya perkataan Ibn Arabi, gitu. Li annahu li annal qaula yalzamu alaihi melazim mempastikan mewajibkan alaihi alal muqallid alal muqallidi di atas muqallid takfiru oleh pengkafiran. Bab takfir ni. Li annahu li annal qaula yalzamu alaihi melazimlah alaihi alal muqallidi takfiru oleh pengkafiran aksari awamil muslimina akan kebanyakan daripada orang-orang awam muslimin. Perkataan Ibn Arabi itu kalau difaham dengan secara zahir akan membawa kepada mengkafirkan orang-orang awam di kalangan orang-orang muslimin. Jadi ramai orang jadi kafir. Dah orang awam orang Islam ramai mana hang ngaji. Bah. Tak usah ngata hang ngaji pondok. Hang ngaji pondok pun tinggal 4 ekor. 40 orang 40 ekor masuk, 4 orang tinggal. 30 ekor masuk, 3 orang tinggal. Nah. Itu orang hak nak ngaji pondok. Kalau orang awam tu lagilah tak ngajilah dia duduk dengan cara gitulah. Kalau gitu kalau kita faham zahir-zahir perkataan Ibn Arabi ai bermakna muqallid ni kafir. Kenapa? Li'annal qawla kerana bahawasanya perkataan Ibn Arabi itu yalzamu alaihi melazim ke atas muqallid itu takfiru oleh mengkafirkan aksaril awamil muslimin. Kebanyakan daripada orang awam-awam di kalangan orang Islam. Wahum pada wawul hal. Wahum wawul hal pada wahum. Padahal hum bermula mereka itu awamil muslimin itu. Mu'zamu atau mu'zimu mu'zamu hadihil ummah ialah yang terbesar daripada ini ummah. Mu'zamu hadihil ummah ay ummatul ijabah lah. Ummatnya dua, ummatul da'wah wa ummatul ijabah. Macam Yahudi, Nasara, Majusi, Hindu, Buddha yang ada ni ialah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Tapi ummatul da'wah, umat da'wah. Faham tak?
Tak ada. Ada pun kita orang Islam yang menerima orang panggil seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil ummatul ijabah. Jadi lain daripada nabi-nabi dulu. Nabi-nabi dulu umat mereka hanya untuk kaum mereka saja. Contoh kata Nabi Isa, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim, Nabi Yaakob, Nabi Yusuf, Nabi Ayub. Mereka semua para anbiya dulu, mereka diutuskan hanya untuk bangsa mereka saja. Perak. Untuk kaum mereka saja. Tak sama dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita diutus untuk kafatalinas, untuk sekalian bagi manusia. Tu untuk semua orang manusia. Jadi sebab tu kalau kita tengok orang Yahudi, Nasara, orang Hindu, Buddha, orang apa saja agama, apa saja bangsa, apa saja warna kulitnya, apa saja bahasanya yang tinggal sekarang di atas muka dunia, di mana saja peta dunia yang dia berada, maka dia tu semuanya adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi yang Muslim mukmin dikatakan ummatul ijabah. Yang belum masuk Islam lagi dikatakan umat Nabi Muhammad dengan makna ummatul da'wah. Umat yang wajib kita menyerukan dia supaya mengijabah, menyahut seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tanggungjawab terpikul di belakang pundak, di belakang atas belakang kita, atas kepala, atas bahu kita. Terpikul di atas bahu-bahu kita masing-masing lah. Maka dia kata apa? Kalau faham zahir, orang panggil perkataan Ibn Arabi datang muskil dengan bahawasanya mukallid itu bukan mukmin, kerana bahawasanya perkataan Ibn Arabi itu melazim ke atas orang panggil mukallid itu oleh pengkafiran kebanyakan awam orang Islam. Wahum, padahal bermula mereka itu orang awam Islam. Mu'zamu hadhil ummati, ialah yang terbesar daripada umat. Begitu. Nah, yang terbesar daripada umatul ijabah pun ialah awamil muslimin. Hak dak mengaji dia ni. Ha tu sedih molek. Nah. Zaman Imam Sanusi tu kata itu dah. Padahal zaman dia tu ulama hebat-hebat ramai lagi tu. Orang menuntut ilmu mana ada cerita ni. Pondok dah berapa orang ustaz? 15 ekor, 20 ekor, 30 ekor, 40 ekor tak ada. Zaman dia tu orang duk ngaji pondok ni ribu-ribu ekor. Pun dikatakan ramai lagi tak ngaji. Kalau Imam Sanusi hidup zaman kita ni, tak tahu, bukan hiling pala, selok terlalu. Berat terus kita tengok. Lihat ni. Tu berat terus. Mereka pergi Indonesia. Indonesia tak berat lah. Indonesia tu pelajar dia 1,000, 2,000, 10,000, 30,000. Main gitu ya. Belah-belah ribu. Masih ramai lagi. Itu pun mungkin kerana banyak orang panggil rakyat dia. Selain daripada rakyat dia ramai, kemudian hemoh orang-orang dia pun tinggi daripada hemoh orang kita ngaji. Orang mereka kalau masuk 40 orang, alumni 40 orang lah. Jadi hok banyaknya tak mengaji. Kalaulah kita pergi zahir perkataan Ibn Arabi, weh ramanya kafir orang Islam. Lepas tu siapa masuk syurga? Ha 2 3 ekor ni lah. Adalah 4 5 ekor duk ngaji pondok tu masuk syurga. Jangan. Wazalika ay wa bayanu zalika, dan bermula kenyataan demikian itu. Demikian takfir aksaril awam ni. Takfiru aksaril awamil muslimin tu. Wazalika ay wabayanu zalika. Zalika apa? Zalika takfir aksaril awamil muslimin tu. Mimma, ialah setengah daripada barang. Yakdahu, yang mencederalah ia barang. Fima, pada barang. Ulima, yang diketahui akan dia. Anna sayyidana wa nabiyana, bahawasanya penghulu kami dan nabi kami. Siapa nabi kami, penghulu kami? Badal Muhammadan, ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aktsarul anbiya'i, ialah yang terbanyak daripada segala nabi. Atba'an, menisbah pengikutnya. Sedangkan kita belajar dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat yang paling banyak sekali mengikut mengikut nabinya ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis sebut kan, nikah sunnati tu, aman ghariba an sunnati falaysa minni tu. Siapa nikah tu lah sunnahku, siapa yang tak yang benci pada nikah tu, dia bukan daripada umatku. Nah, kenapa? Kerana sesungguhnya tanakahu wa tanasalu, adakah dia nikahlah olehmu dan beranak pinaklah olehmu. Kerana apa? Kerana aku cukup bangga dengan umatku di hari akhirat esok, banyak bilangannya. Tu. Jadi setengah-setengah para nabi itu bila bangkit daripada mahsyar,
ada dua orang pengikut, ada seorang pengikut, ada tiga orang pengikut, ada tak ada pengikut ke langsung pada. Bangkit Nabi, ada orang duduk belakang dia. Seorang dia bawa diri dah sini. Nabi Muhammad dak bangkit dia, penuh. Nabi bangga di atas umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba bila orang faham kata Ibn Arabi yang yang tidak benar, tak ada lah umat Nabi Muhammad sikit lah mereka. Kalau kalau kawasan 90 ni ada lah berapa ekor? 5 ekor. Dia tengok pondok ada pula. Ha? Pondok tu ada berapa ekor? Pondok ni ada berapa ekor? Betul lah ikut Nabi Muhammad. Lepas tu awam muslimin pada jual sayur, tak mengaji, tak tahu gapo sifat 20. Ha? Hidang dan udang yang tukar boleh satu ni. Tahu menatang apa dia. Lepas tu kapir lah kau tu. Hai, kalau pahal lagu tu cedera tu. Cedera makna hadis yang kita duk pahal kata umat Nabi Muhammad paling ramah sekali. Sebab tu kata wabayanu zalika dan bermula kenyataan demikian itu mengkapirkan sekalian. Ha, kebanyakan, okay, sekalian kebanyakan awamil muslimin. Mimma ialah setengah daripada barang. Yakdahu yang mencederakan ia fima pada barang ulima yang telah diketahui. Anna sayyidana gaudiyah. Bahawasanya. Penghulu kami. Wa nabiyina wa nabiyana. Anna sayyidana wa nabiyana. Nah, tak tahu situ. Muhammadah badar. Sallallahu alaihi wasallam selawat jumlah. Aksaru ialah yang terpaling banyak. Al-anbiya daripada kalangan nabi. Atba'an nisbah pengikut. Tu. Wawarodah dan datang waris daripada hadis anna ummatahu bahwasanya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam al-musyrifatu yang mulia ni sulusa ahli jannati 2/3 daripada ahli syurga. Ayah 2/3 daripada penghuni syurga tu umat Nabi Muhammad. Jadi tinggal satu lagi, satu bahagian lagi orang panggil umat Nabi-Nabi lain. Capu jadi umat Nabi lain. 2/3 penghuni syurga ialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kalau mu jadi Ahbash, mu jadi macam Abu Miqdad hak bangang hak duk kafe pada Mekah ke apa tu. Jadi siapa dia orang panggil masuk syurga? Ada satu orang makhluk Allah dalam Facebook tu nama Abu Miqdad Al-Jawi. Nah, tangguh nama. Abu Miqdad Al-Jawi. Nah, satu puak Ahbash ni. Nah, dia kafe habis orang. Dia kafe habis padanya. Dan siapa-siapa ikut jalan dia padanya semua kafe. Siapa dia kafe? Babo Liskan kapi, Babo Espaja kapi, Ustaz Muhadejo kapi, Babo Ridaudi kapi. Aku tu saya kapi halapala pacung. Pas apa masuk syurga bangang? Musheka yang masuk syurga. Jadi ngaji Asy'ariyah kapi kalau buku dia tulis Abu Miqdad Al-Asy'ari Al-Maturidi. Kepala bapa mu Asy'ari Al-Maturidi. Tak ada pun. Kalau mengikut Asy'ariyah kan mari mengaji. Nak li'usatil muslimina pun masuk dalam ampunan Allah. Dosa li'usatil mu'minina muslimina. Dosa maksiat orang Islam tu apa? Takdir dia mati tak sempat taubat. Nah. Ni orang mukmin yang tak belajar ni, usatil muslimin lah orang panggil. Mukmin sah dah iman dia yang taklid pun. Tapi kana asi, dia adalah orang maksiat. Mukmin asli, muslim asli dia panggil. Tinggal fikir tilik pada dalil itu pun jika dia ahli fikir tilik, jika dia ahli nazar. Nah. Payah main Ahbash ni mengaku Asy'ari la Maturidi. Ada seekor lagi raja Asy'ariyah Al-Selanjuri. Gila bo. Bila masa raja Asy'ariyah, berapa kitab Asy'ariyah mengaji jadi raja Asy'ariyah. Dak kata nama dia raja sungguh, nama dia raja keturunan Rasulullah. Mari mana raja keturunan Rasulullah? Nah, lalu kalau mengikut nukabah asyrah, nakik asyrah, orang panggil pengiktiraf nasak-nasak ni raja bukan keturunan Rasulullah raja. Mereka raja perlis tu jelah. Raja Said, Jamalul Lail, itu betul lah. Kalau nama dia semata-mata raja boleh tentu keturunan Rasulullah. Dia kata ada simpanan nasak. Kalau itu mengaku sama lebih kurang ya. Ada simpanan nasak, tapi iktiraf dah iktiraf oleh nukabah asyrah. Kerana dalam khabar asyrah ada disiplin ilmu nasak dia. Tak ada hak lah. Jangan mu pula orang panggil nasak orang tidak diiktiraf. Nasakmu pun tidak diiktiraf. Berasa pun sama. Nasakmu tu diiktiraf juga. Tak. Tu. Jadi Ahbash ni tidak mengikut kaedah Asy'ariyah yang sebetulnya dah. Dia terlalu syadid. Bukanlah dia tu bukan ahli sunnah. Ahli sunnah kot. Tapi Wahabi dalam ahli sunnah wal jamaah. Nah.
dia Wahabi dalam Ahli Sunnah wal Jamaah. Dialah merosak citra citra kewasatiyahannya Ahli Sunnah wal Jamaah, kesederhanaannya Ahli Sunnah wal Jamaah, ketinggiannya akhlak Ahli Sunnah wal Jamaah. Ahbas lah yang merosak. Ahbas tu ajak kapi orang ni, kapi tu Un Aziz kapi, tu Wajari kapi, semua kapi. Tak kira Wahabi semua kapi. Kalau pergi semaya di Masjid Haram, tak boleh jemaah dengan imam yang kapi lah kau tu, mujassimah. Bapak-bapak yang gitu. Tiba-tiba sekarang ni pula nak kapi juga pada Syekh Fadil Mandeli. Padahal dia tak faham ngaji kitab, tak faham murak lagu tu. Bagi dia Tuhan berkata-kata sama, berkata-kata tanpa huruf suara senantiasa. Jadi mulah orang panggil karamiah ya. Nah, berkata-kata sama tu karamiah itu ni. Dia tak faham maksud, dia tak faham ibarat kalam. Kalam pecah pak tu bukan sifat zat. Hak sifat zat hanya satu je, kalam nafsi. Nah, kalam mahasilul masdari, kalam nafsi bukan. Kalam masdari, kalam mahasilul masdari bukan sifat zat, sifat fi'il. Sifat fi'il tak apa. Nah, sifat fi'il tak apa. Sifat zat hanya satu saja. Itulah tu. Jadi ingat, jangan duk ikut Ahbas. Kedua ada. Siapa dia ikut Ahbas? Haram. Haram dia nak mengaku di sini ni tempat pengajian dia. Nah, haram segala makan minum yang telah makan di pondok ni. Haram orang panggil apu cahaya yang tersentuh di juzuk tubuh dia. Nah, haram kalau ada angin kipas yang menyentuh di liang-liang romo dia untuk menyejuk. Haram. Apa? Ahbas mengaku musuh utama. Nah, selain daripada Wahabi, Ahbas lah. Nah, kepala bapak jahat lagi. Jahat Ahbas. Dia hasut tu imam masjid ni supaya buang aku ngajar. Enggak. Ahbas jahat, jahat. Jahat Ahbas ni. Jangan buat baik Ahbas. Ahbas jahat. Kita tak pernah buat hasut mana-mana tempat kita mengajar. Jangan jeput dia tu. Dia Ahbas. Tak pernah. Kalau kita tanya, dia macam mana Ustaz? Oh, dia ahli sunnah jemaah juga. Okey dia. Cuma dia syadid sikit. Gitu je kita jawab. Dia tak. Buang lah PYI. PYI bukan ahli sunnah. Dia tak berani kapi Wahabi. Kita ni ahli sunnah sejati. Wahabi kapi. Hai, bangang oleh tu. Dia ni gila aku. Sebab tu Ahbas jahat. Jahat. Perangai jahat. Munafik. Nak? Mulut panas jubung asam. Jahat. Ahbas. Berhikapi orang. Jadi kalau kira-kira siapa masuk syurga? Syekh Abdullah Harari. Ada 2-3-4 ekor dalam Malaysia ni. Itu biarlah. Sedangkan wa warada anna ummatahu al-musyarrifatu sulusa ahlil jannati. Sedangkan warik bahwasanya umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang maha mulia ni sulusa 2/3 ahlil jannati, penghuni syurga yang ramai. 2/3. Maknanya kalaulah ahli syurga tu dibahagi 3 bahagian, 2 kelompok umat Nabi Muhammad. Satu bahagian satu kelompok saja umat siapa-siapa Nabi lain. Nak yang ramainya tak ramai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjaya masuk syurga. Adalah hadis lain Nabi kata sallallahu alaihi wasallam bersabda, ahlul jannati 20 wa mi'atu saffin. Wa mi'atu saffin lah. Ahlul jannati 20 wa mi'atu saffin. Bermula ahli syurga tu 20 wa mi'atu saffin. Wa mi'atu saffin. Ya. Bermula ahli syurga tu ada 120 saf. 120 barisan. Safin mana barisan. Ahlul jannati 20 wa mi'a safin. Nah, ahli syurga tu ada 120 saf. Sama nuna minha, bermula 80 daripada 120 saf tu min hadhil ummah. Ada Nabi kata. Ialah daripada ini umat aku, Nabi ayat. Wa arba'una dan 40 saja min sa'iril umami, daripada sekalian umat-umat yang lain. Tu sama nuna minha min hadhil ummati. 80 daripada 120 tu min hadhil ummati. Wa arba'una tu. Dan 40 tu min sa'iril umami, ialah setengah daripada sekalian umat-umat yang lain. Nak ayatnya 120 tu 80 umat Nabi Muhammad. 80 sah. Kalau duduk bagi tu 80 perbaisan umat Nabi Muhammad laka. Tinggal 40 lagi lah umat-umat Nabi lain. Nak ayat ramanya umat Nabi Muhammad SAW. Tiba-tiba kalau orang mukallid tu kapir teruk,
Ah, tu berapa kerat masuk syurga? Ha? Berapa kerat bawah masuk syurga? Hei Ahbash. Hei Wahabi. Ini ni. Hei puak-puak jamaah takfiri. Ha, yang suka mengkapir-kapirkan umat-umat Nabi ni. Wa ujiba dan dijawablah padanya. Bi anna radda bidalili. Dengan bahawasanya maksud dengan kata dalil tu allazi ialah dalil tajibu ma'rifatuhu yang wajiblah oleh mengetahuinya dalil allazi ala jami'il mukallafina di atas sekalian mukallaf itu khabar huwa dalilul jumliyu faqat ialah dalil ijmali bukan dalil tafsili. Mana dalil yang dimaksud oleh Ibn Arabi wajib dipelajari nazar, wajib nazar, tilik fikir pada dalil itu bukan tilik fikir pada dalil dengan makna dalil tafsili. Kena mengaji kaedah mutakallimin, kena belajar mantik, kena susung qadiyah. Kullu alaka wa kullu apa al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun al-alamu hadisun fala budda lahu sani. Oh bukan. Cukup dengan dalil ijmali. Mana dalil ijmali? Boleh sebut. Alah ni. Alah ni, duk main alah ni pas cerah jadi. Sini. Ha. Mana dalil Tuhan ada? Alah ni. Aku mana? Alah ni menunjuk kata Tuhan ada. Tak reti ke? Ada dah. Allah benda lagu tu mudah sangat ah. Ha? Tak kena mengaji puluh-puluh tahun kat pondok. Sebab tu kalau main ngaji pondok niat kata nak ngaji lepas fardu ah. Saya tujuan saya belajar pondok macam fufuk maknyah ni kan. Nak fufuk pondok, fufuk mungah. Orang pondok ni, orang tanya apa tujuan awak mengaji pondok? Saya tujuan saya belajar pondok, saya nak lepas fardu ain. Tak sayang pondok ah. Pergi duduk di masjid cukup. Nak ngaji di kuliah-kuliah masjid. Ada dah. Kuliah-kuliah masjid ada kata ni. Alam ni ada. Ha, apa dalil Tuhan ada alam ni? Apa dalil Tuhan sedia alam ni? Alam ni, alam ni, dia ingat alam ni pada. Ha, tu orang panggil dalil jumali, dalil ijmali dia panggil. Ha, tu huwa dalilul jumli yu. Ha, tak boleh dalil jumli ni. Dalil ijmali ni. Wahuwa dan ia dalil jumli, dalil ijmali. Allazi ialah dalil yang yuhasilu fil jumlati lil mukallafi yang dapat dihasilkan pada satu bahagian bagi mukallaf. Ala ilma akan ilmu waqtumak ninata akan perlahan-lahan berangsur-angsuran bi'aqaidil iman dengan pegangan yang dengan segala pegangan kepercayaan. Makna dalil yang hasil dengan fil jumlati pada satu jumlah. Hanya boleh sebut saja satu jumlah maknanya. Lil mukallafi bagi mukallaf. Al-ilma akan pengetahuan. Wat-tama'ninata akan ketenangan. Tama'ninah mungkin beransur-ansur. Tama'ninah mana ketenangan. Bi'aqaidil iman dengan segala pegangan kepercayaan. Maknanya dalil ijmali. Dalil ijmali ni dalil alladhi yuhassilu fil jumlati lil mukallafi al-ilma wal-tama'ninata bi'aqaidil iman. Mana dalil ijmali. Dalil ijmali dalil yang dihasilkan yang dapat menghasilkan fil jumlati pada satu bahagian lil mukallafi bagi mukallaf ha dapat menghasilkan bagi satu bahagian pada mukallaf tu akan pengetahuan dan ketenangan bi aqaidil iman satu bahagian aja tapi kalau orang mari tik lagi orang suruh hurai orang buat mari syubhat ah ha, sudahlah bengoklah dia tak reti ha, hanya satu bahagian saja menjadikan dia tu ketenangan tenang dalam akidah dia. Bihaisu dengan sekira-kira la yakulu tidak berkatalah ia qalbuhu di dalam hatinya seorang oleh hati la yakulul qalbu la yakulu qalbuhu tidak berkatalah oleh hatinya seorang fiha padanya pada hati la adri sami'tunna sayaquluna syai'an fakultuhu ha. Sekira-kira dia tak kata lagu ni la adri aku tak tahu sami'tu mengetahui oleh aku annasa akan manusia yaquluna berkata mereka itu manusia syai'an akan sesuatu fakultuhu maka aku pun katalah akan dia akan sesuatu ya dia tak kata gitu cukup dah itu orang panggil topik dia sekira-kira kalau orang tanya dia eh apa dalil tu ada dia kata alam ni cukup dah tu dikatakan orang tu dalil ijmali yun saya quluna syai'an fakultuhu ah tu mukallid tak ada dalil tu ha nah tu dia kata apa kalau dia kata la adri aku tak tahu kita tanya eh mana dalil tu ada gapo dalil tu ada la adri aku tak tahu sami' tu mendengar oleh aku annasa akan manusia yaquluna berkata mereka itu manusia syai'an akan sesuatu fakultu aku kata sesuatu ke ah
ada. Ha, kalau kata lagu tu muka lik sungguh ha. Mana dalam tu ada? Ha, orang dok kata tu ada belaka. Aku kata gitu juga ah. Ha. Tu muka lik tu. Tapi kalau mana dalam tu ada? Ha, alam ni ha, muka lik kira. Tak. Walaupun kok mana jalan ke alam ni jadi dalil kata tu ada? Tak reti ke? Tak, bukan muka lik. Dia tetap dia panggil mukmin yang tidak dikhilaf ulama akan sah imannya. Ijma ulama mukmin sungguh, mukmin yang yang bukan sempurna lah, mukmin yang sah imannya. Tu. Habis itu wala yushtaratu ma'rifatun nazari ala tariqil mutakallimin wallahu a'lam. Bagus pula. Mula. Ha, pasal ni. Qala an-nazimu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Nah. Ay ya'riful wajiba wal muhala ma'jaizin fi haqqihi ta'ala. Ay ya'riful wajiba wal muhala ma'jaizin fi haqqihi ta'ala. Faqala an-nazimu ay ya'rifu huwa bermula ia ya'rifu tu. Huwa bermula ia, huwa tu yang mubtada. Huwa bermula ia ya'rifu tu. Ha tu. Wa in wawul hal. Wa in padahal in jika kana adalah ia ya'rifu tu marfu'an dibaca dengan rafu' fi'il mudhari' yang bersepakat dengan hukum rafu'. Sekalipun kenapa? Litajarrudihi kerana sunyilah ia lafaz ya'rifu tu min nasibi wa jazimin. Dan min nasibi wa jazimin sunyi daripada amir rasa amir jazam. Sunyi daripada amir rasa amir jazam. Iyalah, tak ada lah orang panggil amir jazam tu. Tak ada amir rasa, tak ada amir jazam. Tak ada lan, tak ada an, tak ada lam, tak ada lama, tak ada. Tu maka bila tak ada amir rasa amir jazam, maka fi'il mudhari' tu dibaca ke dengan rafa' lah. Ya'rifu. Ya'riful wajib wal muhala ma'ja'izin fi haqqihi ta'ala. Baik. maka bermula ya'rifu tu wa in kana marfu'an. Padahal jika adalah ia ya'rifu, lafaz ya'rifu tu dibaca hukumnya marfu'an. Kenapa? Litajarudihi kerana sunyinya ia lafaz ya'rifu tu min nasibin wa jazimin daripada amir nasab amir jazam. Illa melainkan annal makna bahawa sejak makna dianya mestilah ala takdiri menjalani di atas mentakdirkan an masdariyah. Tu dari sudut lafaz dibacakan dengan rafa ya'rifu, tetapi dari sudut maknanya mestilah ditakdirkan an masdariyah, mana seolah-olah pada maknanya ay'rifa gitu. Nah, seolah-olah pada maknanya ay'rifa, tapi tak kena kata ay'rifa lah. Ha, baca tu ya'rifu, tapi maknanya ay'rifa, makna. Ha, dari sudut annal makna ala takdiri an masdariyati. Ha, tu kalau tak takdir tak ada khabar nanti ni. tak ada khabar dia. Contoh tengok noh. Nahwu seumpama seperti juga misal masal dianya tasma'u, baca tasma'u tapi makna nak antasma'a. Tasma'u bil mu'aydi khairun min antarahu. Tu tasma'u bil mu'aydi khairun min antarahu, lebih baik daripada bahawa melihat akan dia. Mendengar dengan mu'aydi itu khairun, ialah terlebih baik min antara. Khairun itu khabar. Nah, sedangkan tasma'u tu fa'i. Mana boleh fa'i nak jadi mubtada dekat sini? Maka kena ada takwil dia. Jadi pada maknanya ada antasma'a, antakwil masdari. Ni panggil dekat sini. Ya takwil ke orang panggil fa'i tu pada makna ising lah. Nah, ising bagi an lah dekat sini. Antasma'a jadinya. Tu. Tu kalau tak takdir gitu
maka khabar tidak boleh jadi. Nah, khairun tu tidak boleh jadi apa khabar jadi budak. Khairun tidak boleh jadi khabar. Nah, khairun tu tidak boleh jadi khabar. Bagi tasma'una. Kenapa? Karena fi'il tu tak boleh tak boleh fi'il tu jadi mubtada, tak boleh. Melainkan kena ada alat takwil dia lah. Supaya jadi orang panggil khabar bagi an yang ditakdir. Jadi ni khairun jadi khabar bagi tasma'u. Tasma'u tu orang panggil an isi an bagian takdir an masdariah. Gitu deh. Lagu itu. Jadi tu karena itulah ya'rifu tu pada lafaznya baca rafa', fi'il marfu', fi'il mudhari' marfu'. Tetapi pada maknanya mesti kena takdir an masdariah. Jadi pada lafaz ya'rifu pada makna ayya'rifa. Sama juga. Tasma'u bil mu'aydi khairun min antarahu. Ay antasma'a bil mu'aydi khairun min antarahu lah. Tu. Bahawa mendengar, bahawa mendengarkan dengan mu'aydi. Mu'aydi itu nisbatun ila ma'din. Nisbah kepada satu kabilah yang namanya ma'din. Wal mu'aydiyu, dan bermula al mu'aydiyu tu al mazkur yang tersebut ialah rajulun min hadhil qabilati, satu orang laki-laki daripada ini kabilah. Ini satu cerita panjang lah ni. Satu cerita panjang lah, kena buka dalam kitab lorah ada lah. Cerita-cerita dia nya. Satu orang laki-laki daripada kabilah Ma'din. Apa dah, dia dituduh apa-apa benda tak ingat lah. Ambil harta ke macam mana. Kemudian ada orang kata, hai, mu tengok tu tak jadi lagi. Nah, tasma'u bil mu'aidi khairum min antara. Mu dengar dengan mu'aidi tu. Mu'aidi tu kena rajulun min hazil qabilatil ma'din tadi. Mu kena dengar sendiri daripada orang yang bernama, orang daripada kabilah ma'din tadi tu. Itu lebih baik daripada engkau tengok. Engkau tengok tu jadi tertipu. Mu tengok dengan mu dengar, mana lebih kuat? Mendengar tu lebih kuat daripada melihat. Mendengar lebih kuat daripada melihat. Imam Ghazali kata mendengar lebih kuat daripada melihat. Tu sebab tu kalau orang buta dengar boleh. Kadang-kadang aling dia. Nak aling dia. Kita tak biasa dengar orang yang pekak hafizul Quran. Jaga kita dengar. Orang pekak hafizul Quran jaga. Tapi kalau orang buta hafizul Quran banyak. Kalau munggi ke Mesir banyak doktor-doktor, syekh-syekh buta. Buta mata. Tapi celik hati. Mana hafizul Quran? Sebab apa? Sebab dia boleh mendengar. Mendengar tu lebih kuat daripada melihat. Jarang kita lihat orang yang celik, orang yang melihat. Tapi pekak, dia hafiz Quran jarang. Ada-ada tapi jaranglah. Kenapa? Karena melihat tu kurang sikit daripada mendengar. Sebab tu budak-budak zaman aku budak-budak dulu. Nah, aku hafal juzuk amma, juzuk almu, tiga juzuk belakang. Qad sami'a Allah tabarakal ladzi amma yatasaalu, tiga juzuk belakang 28 29 30. Tu tak tengok Quran pun. Hanya dengar kaset sudah ya. Nak sini. Orang tu aku balik daripada Mekah tu bawa zaman dulu kaset, tak ada lagi CD. Pasal hormo ada kereta. Juzuk akhir tu qad sami'a Allahu qawlan lati tujadilu kafi. Siapa habis sampai ke 30 juzuk tu? Duk dengar hormo. Ingat, tak masuk tahfiz lagi, ingat dah. Tak masuk tahfiz lagi. Ingat dah tiga juzuk di belakang tu dengan tak pernah tengok apa Quran. Tak tengok Quran bang. Gua kata Quran duk sini tengok juga. Tak. Kenapa? Mendengar tu lebih kuat daripada melihat. Tu sebab tu dalam duduk tahfiz lu minta izin secara khusus lah nak dengar Quran melalui walkman. Zaman dulu walkman tak ada lagi meteri dekat sini. Mula-mula benarlah. Lepas tu dah ramai-ramai pakat minta juga. Natan duduk dengar benar-benar duduk dengar lagu Liki Empat, Liki Biskit. Natan dengar lagu Kong Tok Kong lah. Akhir kali tak boleh lah undang-undang. Apa kacau berah habis dinding nak kata. Nak ustaz. Ni ada pelang makhluk perosok lah dah ni. Lama aku tu ada makhluk perosok zaman ni tak akulah. Bukan perosok. Perang penghancur tu. Yang boleh sungguh kan? Mendengar lebih kuat daripada melihat. Dan kadang kita hafal Quran tu tak kena tengok Quran pun. Duduk dengar sama. Belum nak tidur dengar. Sebab itulah formu nak hafal matan tu mudah je. Download hak ada dalam YouTube ke dalam MP3 mana. Hak orang buat dah lagu-lagu dia.
Kebanyakan Indonesia buat lagu-lagu dia tu ni. Lagu Alfiah, lagu lagu Alfiah tu lagu Siti Nurhaliza pun ada. Cindailah Malam tu ada. Nah. Ada tu benda nanti mendengar dalam handphone aku ada Cindailah Malam. Ha, dia buat lagu Alfiah tu dengan lagu Siti Nurhaliza Cindailah Malam. Ha tu. Ha, jadi mudah ingat. Mudah dengar sama ingat. Walaupun tak tengok, tengok duduk dengar sama, nak tidur pun dengar, bangun dengar, dengar tu sama, duduk ulai-ulai-ulai akhir-akhir hafal dengan sendiri ya. Ha, hafal dengan sendiri. Ha, ni kena carilah cerita dia macam mana hak sebenar hakikat asalnya, cuma nak ambil sini contohnya seperti samalah. Ha, perkataan seseorangnya tasma'u bil mu'aidiyyi khairum min antarah. Jadi tasma'u tu baca fi'il mudhari' marfu'. Tetapi pada makna dari sudut maknanya kena takdi'an tasma'a. Nah, sama bagi bagi suatu fi'il tak boleh. Nah, mubtada tu mesti kena isim ke fi'il tak. Ya, fi'il tak boleh jadi mubtada leh. Maka kerana gitu kena adalah an masdariyah, ta'wil masdari. Ha. Ai nak tafsir ini baru nak tafsir. Apa ai yang arifu? Ai ma'rifatullahi ta'ala hiya ma'rifatukal wajiba ai as-sabital ladzi la yaqbalu intifa'a fi haqqi ta'ala. Bermula mengetahui makrifat mengenal akan Allah tu ma'rifatullahi ta'ala. Makna mengenal Allah Ta'ala tu hiya ialah makrifat tu hiya hiya makrifat ialah ma'rifatuka. Makrifat oleh engkau, mengetahui, mengenal oleh engkau al-wajibah akan benda yang wajib, akan sifat yang mesti. Apa sifat yang mesti? Ay as-sabita, sifat yang sabit, alladhi yang la yakbalu taqima, ia alladhi tu intifa'a fi haqqi ta'ala, taqima dak pada hak, pada zat Allah Ta'ala. Sifat yang wajib bagi Allah adalah sifat yang taqima dak pada zat Allah Ta'ala. Mana sifat tentu sungguh. Ha gitu eh. Ha tu. Itu makna kenal Allah. Bukan kenal zat Allah dah. Ha tu habis itu. Wal muhalan wallahu a'lam ilmu ada. Kat tu eh. Tak berhati lah. Orang tak berhati. Orang sikit sangat kat aku lah. Kat aku pula apa? Qala Imamul Ghazali rahimahullahu taala summa tad'u, kemudian berdoa oleh engkau doa asyaddati asyiddati, doa yang bersangatan. Doa yang dinamakan dengan doa yang bersangatan ataupun doa kepayahan. Wa huwa, dan ia doa ya mujla azaimal umuri, wahai Tuhan yang menzahirkan, yang membuka, yang menzahirkan, yang membukakan, tu ya Tuhan yang membukakan bagi pekerjaan yang besar-besar. Itu mana ya mujla azaimal umuri, Tuhan yang menyatakan, yang menzahirkan, azaimal umuri, yang menzahirkan dan yang menyatakan bagi seakan segala yang besar-besar daripada segala pekerjaan. Ya muntahi himmatil mahmumina, wahai Tuhan. Ya muntahi himmatil mahmumina. Wahai Tuhan yang menghentikan akan cita bagi segala orang yang di berduka citakan. Gitu. Nah, ya muntahi himmatil mahmumina, hei Tuhan yang menghentikan akan cita himmah, akan cita al mahmumina, bagi segala orang yang berduka cita. Tuhan yang menghentikan segala cita bagi orang yang berduka cita. Bukan cita bagi orang yang suka cita, cita bagi orang yang berduka cita. Ya man, wahai Tuhan, man tu mereka tu Tuhan lah. Ya man, wahai Tuhan, idza arada amran, wahai mereka yang apabila menghendakilah ya man amran akan satu perkara, yakni Tuhan yang menghendaki akan satu perkara, fa innama, maka sanya yakulu, berkatalah ia lahu baginya, bagi bagi amran tadi, lahu li amrin,
kun jadi fayakunu maka jadi. Jadi ibarat daripada kata mudahnya apa yang Allah Taala kehendak. Bukan Allah Taala kena kata jadi maka jadi, bukan. Lamun kata Tuhan nak buat satu makhluk, Tuhan kena kata. Kata tu kalam. Buat kudrat, bukan buat dengan kalam dak. Buat dengan kudrat. Ha? Kalam tu ibarat dilalah saja. Tak elok nak menunjuk nak rayak. Betapa mudahnya Allah Taala dalam nak buat apa-apa saja. Seolah-olah kalau kata jadi jadi. Ha gitu. Jadi jadi. Tapi bukan buat dengan kata jadi. Bukan kata Tuhan nak usul hujan ini. Ha. Jadi, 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 banyak. Kong, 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 air hujan berapa titik dari sini. Okey, anak itu. Lama pun sesak pula tadi. Dah? Ada pakai serba tikat-tikat kata lagi tu ada tu. Ah, fayakunu. Ah, tu. Maka adalah fayakunu, maka adalah ahatat bina. Ah, fayakunu maka adalah ahatat bina, telah meliputilah dengan kami zunubuna, oleh segala dosa-dosa kami. Fayakunu maka adalah ahatat bina, telah meliputilah dengan kami zunubuna, oleh segala dosa-dosa kami. Antal mazkhuru laha. Dan padahal wawulhal, padahal engkaulah tempat simpanan kami, tempat pertaruhan kami. Laha ai laha tu lighufrani dzunubi, lighufrani dzunubi, begitu. Antal mazkhuru laha, ha? Engkau lahi Allah mazkhuru, tempat taruhan, tempat simpanan laha baginya, bagi keampun, bagi pengampunan dosa-dosa. Laha ai li ghufrani dzunubi, laha ai li ghufrani dzunubi, ya mazkhuran, zat yang menjadi tempat pertaruhan, tempat simpanan, li kulli syiddatin, sabiklah bagi tiap-tiap kesusahan, kepayahan. Kuntu adalah aku, ad-dakhiruka. Adalah aku, kuntu adalah aku, ad-dakhiruka. Taruhkan akan dikau. Mempertaruhlah aku akan dikau. Lihadhihi sa'ati, bagi ini masa, ini ketika. Ai zamani syiddati wal kurbati ni. Pada ini masa, pada ini masa kesusahan, masa kepayahan ni, fatub, tu, maka hendak terimalah oleh taubat alayya, atas aku, innaka susungguhnya engkau, anta tawwabur rahim, engkaulah yang maha menerima taubat, nak, yang lagi maha kasih belah, yang maha kasih sayang. Itu doa syiddah dia panggil, nak. Apa ya mujla azaimal umuri, ya muntahil himmatil mahmumi, ya man idza arada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, ahatat bina dhunubuna antal mazkhur, antal mazkhuru laha, ya mazkhuran likulli shiddatin, kuntu addakhiruka liha, addakhiruka lihadhihi saati, fatub alayya innaka antat tawwabur rahim. Wahai Tuhan yang menjelaskan, yang menzahirkan seakan segala besar-besar daripada pekerjaan. Wahai Tuhan yang menghentikan akan citaan yang berduka cita. Hei Tuhan yang apabila mendakilah engkau akan satu pekerjaan, maka sesanya berkatalah baginya, bagi satu pekerjaan itu jadi, maka jadi. Telah meliputilah dengan kami oleh segala dosa kami. Padahal engkaulah tempat simpanan baginya, bagi pengampunan dosa. Ya mazkhuran, hezak yang menjadi tempat taruhan bagi tiap-tiap alikul syiddati, bagi tiap-tiap kepayahan. Kuntu adalah aku, ada khiruka, menjadikan pertaruhan bagi engkau, lihadhi saati, bagi ini keadaan, ini masa. Maka timulah taubat ataku, sesungguhnya engkaulah hei Tuhan, Tuhan yang maha menerima taubat, lagi maha mengasih dan menyayang. Itu doa tu comel tu. Summa aktsari minal buka'i wa tazalluli wa tadarru'i wa qul, kemudian perbanyaklah daripada menangis, menghina, merendahkan diri, menghinakan diri,
menangisi atas dosa. Waqul dan katakanlah, ya man la yashghaluhu sya'nun an sya'nin wala sam'un an sam'in. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairin 'ajlihi wa ajlihi ma 'alimta minhu wa ma lam na'lam. Nas'aluka min jannatin ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin. Wa na'udzu bika minan nar ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin. Wa nas'aluka min khairin ma nas'aluka 'abduka rasulika nabiyyuka Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam. Allahumma faqina 'ilma asy-syari'ati wal ma'rifati wat thariqati wal haqiqa wasta'malna bihi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam. Sallallahu 'alaihi wasallam 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jelas tak? Jadi tak? Okay, cakap seorang sudah.